Cancel. Ikut di komen. Ini apa ya tim ini? Ini bangki, dia bangki. Jadi, kumpulnya. Pinjat main, bangga datang. Cet, ada cet. Sama apa tentang? Sama dong cepai nyombat tu mah. Pesan pun cuma tu. Cuma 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 cuma. Oh, cong hal lampin. Kian, babli, keruan. Di perbincangan klip cap kon. Cap cap rasa heau. Tarai, terui lah, cakon, cakon Adie.
ดาวเปลี่ยนถอดไอ้เสื้อนั่นแหละมาถอดถอดอันพิงพิงสองยังไม่ถอดทำอะไรสองวันเต็มสองวันได้มันปีดองมันมาดองแต่ซุ่มช่วยใจดู